saya ikut kelas peminawan ni sebab saya memang betul-betul tak pandai nak buat kek. Sebab tu saya tengok kat Facebook, saya macam ada degar hati lah nak masuk kelas ni. Saya suka sangat dalam kelas ni sebab apa, banyak yang saya belajar. Macam buat kek, dekor kek, macam tak tahu buat kek tu. Sekarang saya dah boleh lah. Dah tahu macam mana kalau kek tak kembang, kek pantat. Saya dah tahu dah macam mana. Siapa-siapa yang nak ikut kelas ni, follow je Umin Awal. Saya bersyukur hari ini saya dapat menghadiri kelas KU Umin Awal. Alhamdulillah, experience dapat banyak daripada buat kek sampai buat deko kek. Yang tak pernah saya buat deko, hari ini saya belajar buat deko. Pengalaman sangat berharga buat saya. Alhamdulillah, banyak ilmu saya dapat daripada hari ini. Terima kasih Umi. Kelas yang bagus. Okay, kepada sesiapa yang ingin belajar, yang tak tahu buat kek, boleh datang kelas ni. Kita belajar macam mana nak buat kek daripada zero, kepada boleh buat kek, dan kita boleh tambah lagi pendapatan dengan cara buat kek bajet. Jom lah, come. Best. Hari ini menyertai kelas Umin Awal, kelas membuat kek dan nasi Arab. Pengalaman saya dalam buat kek ni memang tak ada, tapi kerana keluarga, saya kuat semangat dan alhamdulillah pada hari ini kelas yang saya bersama-sama dengan Umin Awal memang bagus, best dan memang power lah. Saya banyak mengetahui bagaimana cara dan teknik buat kek dan alhamdulillah balik ni saya akan cuba yang terbaik untuk keluarga dan insyaAllah kalau akan datang boleh kita buatkan dia sebagai pulangan duit dan modal. InsyaAllah. Terima kasih Umi. Saya belajar buat kek ni dengan Umin Awal sangat-sangat best. Daripada saya tak ada langsung tahu macam mana buat kek, macam mana dekor dia, macam mana buat nasi Arab, semua. Sekarang saya boleh buatlah berkat Umin Awal. Marilah sama-sama yang macam saya yang tak ada pengalaman langsung pun boleh buat kek sekarang ni. Saya sangat happy sangat buat kek sama Umin Awal. Saya daripada Bakri Muar. Hari ini saya ikuti kelas Kek Umin Awal. Banyak yang saya dapat belajar daripada sini sebab sebelum ni bila buat kek je banyak yang tak jadi. Jadi daripada sini kita dapat pencerahan, kita boleh depo sekali belajar, macam-macam boleh belajar lah. Siapa-siapa yang nak belajar lebih lanjut bolehlah ikuti kelas Umin Awal ni. Untuk buat income daripada rumah sebab belajar kek bajet ni macam-macam lah kita boleh belajar. Jadi semua boleh ikutilah Facebook kelas Kek Umin Awal.